Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengesahkan telah hadir dan mengambil beberapa dokumen di pejabat Invox Solutions Sdn Bhd milik Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli semalam. Sumber berkata ia bagi membantu siasatan terhadap dakwaan pemilikan aset yang diumumkan Rafizi minggu lalu. Semalam Rafizi dalam ucapannya berkata syarikatnya Invox Solutions Sdn Bhd diserbu SPRM dan turut mendakwa kakitangan ditahan selama 7 jam. SPRM dilaporkan membuka kertas siasatan berhubung pengisytiharan harta yang dilakukan calon Parlimen Pandan itu. Ini berikutan satu laporan dilakukan oleh sebuah pertubuhan bukan kerajaan berhubung perisytiharan Rafizi. Pada 2 November lalu, Rafizi tampil mengisytiharkan hartanya dengan nilai aset bersih RM18.85 juta ringgit dan mendakwa tidak memerlukan dana awam untuk menjadikan dirinya kaya. Beliau berkata pengisytiharan harta dibuat mengikut Akta Akuan Berkanun 1960, susunan syarat PKR supaya calon yang bertanding pada pilihan raya umum ke-15 untuk berbuat demikian. Sementara itu, Rafizi pada sidang media di Ibu Pejabat PKR di Petaling Jaya hari ini berkata syarikat itu mematuhi sepenuhnya siasatan yang dibuat. Bagaimanapun, dia menegaskan tindakan itu merupakan pendakwaan politik yang bertujuan untuk mengubah sentimen terhadap Pakatan Harapan sebelum hari pengundian pada 19 November. Ketika kita sedang bercakap ini, SPRM buat serbuan kedua di pejabat saya di Invok. Saya faham keadaan berlaku. Saya ingat BN pun faham yang mereka akan kalah PRU. Jadi masa berbaki 2-3 hari ini terdesak mencari peluru kononnya. Dan oleh kerana saya berada di barisan depan mengetuai olahan kempen PRU ini yang menyerang UMNO, BN dan PN, tegas Rafizi. Beliau mengakui faham motifnya adalah mereka berharap mereka boleh terjumpa sesuatu sebelum hari mengundi dengan harapan mereka boleh serang Rafizi kembali, boleh mengubah tahap sokongan rakyat. Rafizi berkata SPRM merampas dokumen syarikat dan ledger akaun dari hari pertama syarikat itu.